kampung ni dah lain lah ni. Oh, ni iya, dulu eh. Nama bang Ustaz Azali Syed bang eh? Ustaz Azali Syed. Nanti saya saya rekomen kepada kau-kau saya perkembangan benda kepada sahabat-sahabat saya bang. Thank you. Bang, eh? Thank you. Kampung. Mama Melaka banyak cik bang. Sama-sama bang nanti bang. Dari mana ni? Dari Kuala Lumpur bang. Halus bang demi tu bang eh. Kena tukar-tukar lah mata dia. Okay. Kalau yang bahagian dalam tu saya guna yang halus lah. Okey okey. Kalau yang ke depan tu saya pakai besar sikit. Oh bang, betul macam 3D lah bang eh. Daripada tu. Kalau tak ada kan tak dapat dia, dia nampak sama je lah benda tu. Betul betul betul. Lepas tu kena simpan yang putih tu. Yang putih ni dia tak boleh padam. Tak boleh padam. Kena simpan. Okey okey. Kering yang biasa belakang tu bang eh. Kena lah buat pembelahan. Kena minat. Betul bang, itu betul. Yang penting kena minat. Bila minat ada semua jadi bang eh. Minat dia cepat bosan. Betul betul. Cepat boring. Subhanallah. Biasa kan. Hasil lukisan oleh saudara Sazali Said, ya, Sazali Said di Melaka. Subhanallah. Semoga Allah memberkati segala usaha-usaha yang beliau jalankan untuk mengembangkan lukisan-lukisan di Melaka ni ya. Subhanallah. Subhanallah. Terima kasih bang ya. Jumpa lagi. Terima kasih banyak. Terima kasih bang.